baik sama orang. Ini panel kawalan untuk bank kapasitor. Ini kontaktor jenama ABB size A75-30. Ini Fius seramik HRC Fius Link jenis pisau saiz 100 ampere. Sebelum memulakan proses penukaran kontaktor dan fius, pastikan power supply MCCB control panel capacitor bank dalam keadaan off. Ini proses membuka kontaktor lama yang telah rosak. Jom kita tengok chip Rahim sedang membuka kontaktor lama yang telah rosak tersebut. Ini proses memasang kontaktor baru.
ini proses memasang Fius seramik HRC Fius Link jenis pisau